Trying anymore? Show me. Do you sell? Come on. Sir. Come on. Huh? Huh? Come on. Down. Huh? Down. Come on. Near. Near. Come on. Bell. Bulat mana? Oh, bulat. Bulat lang. Kau tak bulat? Bulat. Bulat mana? Oh, kau ni bulat tu. Kak. Come on. Mucha emot. Sister, hey, come on. Your sister really needs a tumor.